peningkatan sebanyak 35% penyertaan bagi Hadiah Kewartawanan Malaysia MPI Petronas 2021 HKM 2021 membuktikan pengamal media kini lebih berdaya saing. Pengerusi dan Ketua Pegawai Eksekutif Malaysian Press Institute MPI Datuk Dr. Syamil Waria dalam ucapannya menyarankan pengamal media supaya sentiasa bersedia memperkasakan diri dengan pelbagai kemahiran baharu dalam menyalurkan berita sahih mengikut etika kewartawanan. Alhamdulillah, ekosistem dan landscape media dan kewartawanan telah mengalami perubahan-perubahan maya era revolusi industri 4.0. MPI meneruskan fungsinya untuk mengiktiraf karya-karya terbaik kewartawanan Malaysia, baik di alam maya maupun di alam nyata. Penyertaan bagi HKM 2021 juga menggambarkan lanskap baharu media dan kewartawanan negara. Ini jelas apabila media tradisional tidak lagi memonopoli penyertaan kali ini apabila banyak penyertaan dari media baharu. Bila berucap dalam Majlis Malam Wartawan Malaysia 2022 di Kuala Lumpur. Sementara itu, wakil peserta RTM, penyampai Radio Nasional FM, Rosdi Omang berjaya memenangi pingat emas bagi kategori laporan radio terbaik.